Bang, kalau kita bagi tali pegang boleh tak? Mana eh? Kita bagi tali ni, pegang ramai-ramai kita tarik. Okey. Slow ah. Ha ya. Boleh, boleh, boleh. Okay, we will go very slow. Oh, fantastic. We have to hold the rope. You will go very slow. You will go very okay. Kita jalan ghost aja. Okay, no video there. Sana. Amaro ko board rope sate. Yeah.